Soalan yang pertama yang boleh kita ajukan kepada Sayyidina Samaha berkaitan dengan uh, pertanyaan daripada seorang ini dia mempunyai masalah bisikan hati kadang-kadang terlintas bisikan-bisikan hati yang tidak elok sehingga bisikan-bisikan tersebut kata-kata hati tersebut membawa kepada merosakkan akidah umpamanya membisik supaya suruh murtad bisik supaya macam-macam lah perkara-perkara yang boleh membawa kepada kerosakan akidah dan dia rasa dia cuba melawan bisikan-bisikan tersebut kata-kata hati tapi dia rasa teriakan sehingga dia ragu-ragu akan keimanan dia dia syahadah ke semula dan dia bertanya bagaimanakah perkara ini yang sering ulang berulang kali berlaku pada diri dia adakah betul perbuatannya bagaimana dengan hubungannya dengan suami dan sebagainya, jadi mungkin saya bersama Ha dapat memberi sedikit penjelasan kalau Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu wa na'udh billahi min syururi anfusina wa min syi'ati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأمامه الفضيل الأستاذ محمد خدير بن عبد الغني Tuan إمام ساتو إمام ساتو إمام دو جاتان kuasa masjid Masjid yang Eh? Pijak tu lembut ni. Ada tiga bulan dah habis. Eh? Tahniah lah. Sebahagian masjid masih hidup cari kapet dia Masjid ni dah ada kapet baru. Um, insya InsyaAllah dalam siri-siri ini -siri kita saya akan cuba menjawab soalan-soalan yang dikemukakan dan juga jika tuan-tuan juga ada soalan sekadar yang mampu untuk saya jawab. Balik kepada soalan yang tadi Kita secara umumnya kita Kita boleh bahagikan was-was ni Benda yang bisikan ni Dalam diri ni Dia ada tiga Satu ialah was-was Ataupun bisikan ke arah Nak buat benda-benda yang tak elok Yang memang kita suka Contohlah tengok duit banyak sangat Asal macam nak ambil eh lagi ambil tak nak duduk dia duduk bisik kata nak ambil perempuan lelaki hubungan itu dan semua yang mana nafsu kita suka dan benda ini akan ada dalam diri kita kalau syaitan tak bisik pun memang nafsu pun dia mau Disuka Inna nafsa la amaratun bisu. Nafsu suruh benda yang tak elok. Apatah lagi syaitan bisik dan kadang-kadang kawan-kawan hak jahat pun bisik. Min syarril waswasil min syarril waswasil khannas. Tu al-khannas tu. Dia kejahatan bisikkan al-khannas, syaitan yang membisik. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas yang membisikkan di dada manusia minal jinnati wan nas itu bisikan yang pertama was -was. Was-was yang ajak kepada benda Bahagian pertama was-was yang ajak kepada benda yang tak elok Tapi benda tu memang sonok Kita sonok nak buat Nafsu kita kata nak Syaitan pun kata Go Pih Uh. Ini mungkin ini tak cukup. Bahagian ni ni dia tak cukup dengan auzubillahi minasyaitanirrajim. Cukuplah. Boleh memanglah kunci dia juga tapi kena mujahadah. Kena diri kena bertahan supaya so, tak pergi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsahu 'anil hawa itu ada pun orang yang takut the position of his God kedudukan ketinggian Tuhan dia dan menghalang diri dia daripada hawa nafsu menghalang diri dia daripada hawa nafsu bergaung tu, tu tak dengar dengar okey ha? dan menghalang diri dia daripada hawa nafsu yang tu bahagian pertama kita boleh fight kalau kita bersungguh lawan bahagian pertama ni kita dok lawan bisikan tu pahala besar Pahala besar Bisikan yang kedua ialah was-was Yang datang disebabkan kerana Diri kita tak suka Tapi was-was ni dia main Dalam kepala kita Sebahagiannya kerana syaitan Sebahagiannya memang kita pelupa Dia campur Contoh Semayang je dia was-was Tiga rekaan, empat rekaan Setiap kali semayang dia main was-was Ambil ayat semayang saja, dia wawas. Kena tak kena, kena tak kena. Ambil urdu, keluar daripada dia bilik ayat, dia main. Ambil tak ambil tadi, ambil tak ambil. Itu was-was. Was-was tu syaitan sebahagiannya. Dan was-was ni, ulama-ulama tulis kitab untuk lawan was-was ni. Al-Imam Ibnul Al-Jawzi Dia tulis kitab Talbisul Iblis Al-Juwaini dalam mazhab syafi'i Tulis kitab tentang tafsirah dan ha? nak, nak, bahaskan tentang perbezaan Antara was-was Dengan al-ihtiyar Dalam mazhab syafi'i ini dia kata tak apa Kita ambil langkah berhati-hati Apa nak beza antara berhati-hati dengan was-was Sehingga pukahak tulis ha, Yang ni A'udzubillah Masyarakat Al-Rajim yang ni pun dapat pahala. Siapa yang elak was-was tu, kalau dia selalu was-was tu, Nabi kita faliyat til yakin. Datangkan yang yakin. Tiga, empat, tiga. Itu saya dokna. Tiga, empat, satu, dua. Ha, sudah. Ha, tu bukan was-was lah. Dia ada wayar, dah kacau. Was-was ha? ni macam tu. Bila tawaf, bila apa, dia was-was. Yang ni biasanya taklah begitu besar. Uh, tak dia besar. Kadang-kadang ada juga bisikan-bisikan yang lain. wah uh, wah syaitan ni banyak. Kadang-kadang bisikan tu dia main tentang isteri. Isteri dia. Tadi aku kata benda tu talak ke tak talak? Ha, dia duk buat kacau. Ha? Huh? Itu was-was. Tapi was-was tu kita tak suka. Kita lawan dia. Kadang-kadang, A'udzubillah ibn syaitan. A'udzubillah rajim. Insya InsyaAllah sesat. Tapi ada bahagian yang ketiga yang sangat berat. Dia bukan soal syaitan saja, dia dah main sejenis penyakit dalam psikologi juga. Di mana dia bila main yang ni, dia sat dia rasa macam nak keluar agama. Dia tak keluar. Dia ni penyakit. Lepas tu dia rasa macam nak talak bini dia non stop duk kacau dia dia kadang kala hal ini sebab syaitan kadang kala disebabkan kerana gangguan jiwa yang dia perlu pi berubat dipanggil dalam bahasa Arab uh, alwaswas Al-Waswas Al-Qahri ada satu doktor tarik apa, uh, tulis tu buku Kutai kecil dalam buku Ini sejenis yang berlaku dalam sebahagian orang. Itu yang kacau tu. Kadang-kadang selalu duduk main jumpa saya. Saya duduk rasa macam saya talak bini saya mufti. Oh, dia kacau. Saya duduk rasa macam saya ni orang duduk bisik suruh kelak agama. Tuan-tuan pernah dengar? Jumpa orang tu. Kadang-kadang tu Kalau dia under control, dia masih waras. Dia tak hilang ingatan dia, dia kena fight benda tu. Dia. dia kena lawan benda tu. Apa hukum syarak mengenai ini? Hukum syarak dia nak rangkumkan tiga wahwas ni kita ambil berapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya ialah hadis yang sahabat kata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah, inna najidu fi anfusina ma yata'azzamu ahaduna an yatakallama bih. Kami wahai Rasulullah kadang-kadang ada dalam diri kami ini benda yang rasa berat, kami tak berani nak sebut nak sebut benda tu. Ini dalam riwayat Muslim atau oh, kamar. dalam riwayat Imam Ahmad dalam Musnad. Dia kata bahawasanya ini ajidu fi nafsi bi syai la an akhir min as-sama ahabbu ilayya min an atakallam bi. Aku rasa dalam diri aku ni Rasulullah satu benda yang kalau aku ni dicapuh daripada langit lebih aku suka daripada aku sebut benda ni masuk benda kufur ke Dalam riwayat Muslim yang tadi yang awal nabi kata awak jatuh kamu rasa benda tu lah kamu ada benda tu na'am ya rasulullah iya wahai rasulullah nabi kata zalika sarihul iman yang demikian itu iman yang sarih, iman yang jelas. Maksud kamu rasa ada, kamu lawan dia, itu tanda kamu ber beriman. Di dalam riwayat Imam Ahmad di dalam musnad, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahillazi radda kaidahu ila alwaswasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Segala puji bagi Allah yang menolak Rancangan syaitan itu ada rancangan itu Rencana syaitan itu kepada was-was Tak jadi kufur Sekadar was Was-was saja Dalam hadis lain yang diruayatkan oleh Bukhari dan Muslim Nabi SAW kata La yazalun nas yatasa'alun hatta yuqal hada Allah khalaq al-qalb khal, khalaq al-khalqa faman khalaq Allah Nabi kata manusia ni sentiasa akan bertanya-tanya sampai satu peringkat dia akan tanya Allah ciptakan makhluk siapa cipta Allah Siapa cipta Allah Nabi kata, siapa yang dapati hal itu? Dia kata apa? Aman tu billah. Aku beriman dengan Allah. Jawapan dia ada. Allah cipta makhluk dan makhluk. Allah tak ada siapa penciptalah. Allah tidak duduk dalam sistem masa tu. Allah tidak ada kemarin, sebelum, besok. Allah tak ada. Masa tu sendiri Allah cipta. So tak ada timbul bila Allah cipta sebelum Allah ada bila Allah tak ada sebelum Sebab Allah ni menciptakan segala-galanya Allahu khaliqu kulli syai Allah menciptakan segala-galanya termasuklah menciptakan time masa So tak ada lah bagi masa There is no before and after for the essence of God ataupun for God tak ada sebelum dan selepas Huwal awal wal akhir Allah yang pertama yang terakhir The first and the last Allah yang pertama yang terakhir So, tak ada Tapi Nabi kata Bukan semua orang boleh faham Kita cakap macam tu Kata aman tu Billah Aku beriman dengan Allah Aku beriman dengan Allah Satu lagi Dalam hadis Nabi kata Inna allaha Tajaz tajawaza an ummati ma hadasat bihi nafs anfusaha ma lam yatatakal ma lam tatakallam atau ta'mal. Ta Riwayat ma lam yatakallamu bihi atau ya'malu. Ya Allah maafkan umat aku ini apa yang timbul dalam diri dia. Selagi mana dia tak kata dan dia tak buat. Nak bagi tuan-tuan faham -tuan macam ni. Tiba-tiba syaitan duk main, aku talak bini aku, aku talak bini aku. Ataupun dia main penyakit. Nabi kata, lagi kita tak kata, lagi kita tak buat, tak kira. Faham tak? Maksudnya lagi kita tak kata, tak buat. Tuhan maafkan. Hatta, buat contoh kasar sikit. Aku nak berzina ni, aku nak berzina. Lagi kita tak buat, kita tak... Tak kira. Tuhan maaf. Walaupun lintas hati tak elok. Kalau dah niat azam nak buat. Niat nak buat, itu Tuhan kira. Niat nak buat ni macam mana? Memang betul-betul nak buat. Cuma pipi tak dan nak buat pasal benda tu tak ada. Yang tu eh kita nak pitikam nombor ekor. Allah Al tak ada lah dia ni orang duk tanya mufti perleh dia cakap banyak pasal apa tak hapuskan kedai-kedai ekor. dia perleh perleh tak ada kedai satu dua kedai tu hatu dia tulis orang Islam jangan masuk melainkan pakai topi keledah masuk kita tak tahu siapa pun cerita lain ha? itu pun boleh kira tak sampai lima jari boleh. Okay. Allah ampunkan benda yang hanya timbul was-was dalam -was diri kita tak berlaku. Azam ni lain, azam ni kita nak pergi buat, kita pergi Allah tutup pula Kalau tak tutup memang kau masuk tikam lah Ah ha, itu itu lain. Itu lain. So ini adalah hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memberikan gambaran selagi mana orang tu tak cakap tadi. Okay, kata dia cakap. Dia cakap dia doa. Kalau dia hilang akal Tentu ada orang dia hilang, dia kena makan ubat. Kalau dia tak makan ubat, hmm. apa? Bekas macam ni, sekejap dia nampak besar, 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 besar. Ayak ni nak tuang, timpa pula dia. Itu dia main penyakit lah. Tapi kalau dia duduk main kacau dalam fikiran dia, dia lawan benda tu, dia mendapat pahala. La yukallifullahu nafsan illa usaha Allah tak hukum diri tak membebankan satu diri melainkan dengan kadar mampu dia kalau dia kontrol kontrol tiba-tiba dia terkeluar bukan dia niat nak keluar mulut dia yang mana sabqul lisan terkeluar daripada lidah apa yang dia tak maksudkan juga hukumnya dimaafkan oleh Allah taala Allahu a'lam Alhamdulillah tuan-tuan Jelas tadi jawapan yang telah diberikan oleh Siapa, siapa. yang ada Baik InsyaAllah Siapa yang ada Berdasarkan pencerahan yang saya bersemahal Bagi tahu tadi Kalau ada lagi persoalan berkaitan dengan topik itu Boleh tuan-tuan ya, kemukakan insyaAllah Soalan yang kedua Saya beralih kepada uh, Berkaitan dengan isu keuangan sikit Iaitu ada sebuah masjid ini bukan masjid mana-mana, bukan masjid Pulih dan sebagainya. Ada sebuah masjid, dia membuat kutipan wakaf untuk tujuan pasang ekon. Untuk buat kutipan wakaf, tunai untuk pasang ekon. Kemudian, bila berlaku pengembahsuaian masjid, tak jadi pasang ekon. Dia putuskan kena pasang kipas gergasi umpamanya. Maka digunakan duit kutipan untuk aircon tadi Pasang kipas Gergas Jadi apakah boleh Dilakukan sedemikian ataupun bagaimana Bapak. Pertama tuan-tuan Orang yang Mengambil amanah Pemegang amanah Ia tidak boleh tasarruf Dengan amanah yang diberikan kepadanya Melainkan Menurut kehendak tuan yang mem, orang individu yang bagi amanah kat dia dia tak boleh hmm. misalnya kita wakil wakil atas la ya min indi dia tidak bertindak daripada diri dia tetapi menurut perwakilan saya nak buat contoh yang ekstrim nak bagi faham baru contoh yang ringan orang wakilkan kita PIM Minang bagi pihak diri dia dia suruh Minang kau budak tu dia pun PIM Minang Piminang ayah budak tu kata sebenarnya minta maaf lah kak dia baru kemarin orang mari minang. Oh, terlepas lah kawan saya. Oh, tak apalah Adik dia ada tak? Lah? Tak apa saya minang adik dia lah. Kawan tu kita tak tanya. Tak boleh. Dia kata aku pergi kak dia tak ada. Aku minang adik dia. Ha, kan? tak boleh. Kena tanya dia dulu sebab kita wakil dia. Duit macam tu juga. Apabila orang bagi duit amanah kepada kita, kita hendaklah bertindak menurut hasrat dia. Ini saya nak bagi faham tu, Sekir saya pergi pada per detail isu ni. Saya buat contoh yang mudah tuan-tuan faham. Orang bagi duit banyak kat kita supaya buat buka puasa. Puasa. Pahala buka puasa ni lain. Faham? Bagi duit. Kita bagi belanja buka puasa, ada duit lebih kita buat jamuan raya tak boleh ganti balik pasal dia bukan bagi untuk kita buat buka puasa puasa pahala buka puasa jamuan raya ni budaya kita ya. Lah. tak boleh satu orang bagi duit dia kata pergi bagi ke rumah si Ahmad tu dia susah bagi kat kita lima ratus kita pergi. Pergi, tengok Ahmad tu. Rupanya Ahmad tu dah pindah dah. Kita pun pi jalan. Jumpa satu orang lain. Dia ni pun macam susah juga. Bagi kat dia. Tak boleh. Sebab dia dah bagi tahu Ahmad. Tapi kalau dia kata pi bagi rumah orang susah. Aku rasa Ahmad kampung tu susah juga. Yang jumpa dia boleh bagi. Tapi duit ni dia kata duit bagi pada orang susah kita tahu tujuan dia hang nak bagi siapa aku nak cari bagi orang miskin rumah tu ada kampung tu ada Ahmad tapi kita tahu tujuan dia tu bukan Ahmad tujuan dia tu kan orang miskin kebetulan dia kenai Ahmad tu dan kita tahu niat pemberi tu maka niat pemberi tu ialah untuk orang miskin ketika itu kita boleh bagi pada orang lain kerana kita tahu tujuan dia orang miskin bukan tujuan dia tu Ahmad contoh bang cuma Harta yang kawan tu nak bagi kepada kita itu hendaklah harta milik dia. Saya buat contoh lain. Kita bayar zakat. Ni zakat saya yang wajib seribu ringgit. Dan saya mau zakat ni hanya bagi kepada si A. Dia bagi mari kat Maibs, dia bagi tahu si A. Sebenarnya kalau Maib tak bagi pada si A, bagi pada si B yang miskin, dia tak boleh kata apa. Kerana zakat bukan lagi hak dia. Dia adalah hak fakir miskin. Kalau dia tak buat keluar duit tu dia berdosa. Dia bukan pemilik duit tu. Orang miskin memiliki duit tu. Pengurus zakat berhak memberi kepada mana-mana orang yang miskin yang layak. Tuan-tuan faham maksud? Kerana zakat tu bukan tapi kalau duit dia betul bukan duit zakat, dia memang nak bagi pada kawan tu, kita kena tunaikan seperti mana yang dia minta. Kalau tuan-tuan faham hal ini, tuan-tuan baru kita boleh pi pada apa yang dia tanya ni. Tujuan dia bagi tu nak bagi sejuk masjid ke memang dia nak bagi ekon? Kan? Kalau kita faham tujuan dia kata masjid kami hangat lah. Masa ekon dia Dia bagi duit. Tapi tujuan dia nak mengelakkan hangat tu. Masjid tak boleh. Pasang ikon tak boleh. Hanya boleh pasang apa? Kipas tu. Sejuk juga. Sama dengan maksud dia. Maka tertunai. Sama boleh. Pun begitu. Kita bimbang kot dia ni jenis tak suka benda ni. Maka ihtiyatnya, hati-hatinya, tanya dia balik. Takut dia memang maksudkan ekor. Dia kata setakat nak beli kipas tu, aku tak nak mahu. Eh. Kipas tu tak nak jadi. Misalnya kan. Kau bukan itu maksud dia. Jadi kita kena pergi tanya dia dulu. So kita tanya dia, kalau kita tak pasti. Kalau kita confirm dia ni sebenarnya tak kisah. Dia nak pergi sejuk masjid. Ya, tujuan duit tu. Maka kalau kita confirm itu tujuan dia, boleh tasarruf menurut niat dia. Jika kita tak confirm, hendaklah kita tanya balik apa maksud dia. Huh? Contoh lagi saya nak buat Hati Contoh ni dia lari sikit Tapi kena ingat Kita selalu ingat lah. Ni main musim korban Main musim korban Ada masjid Sekarang tak ada Dah kita tegur Dia ambil duit tabung Dia pergi buat korban Korban ni tujuh orang Dia bagi Duit tabung tu Mungkin beratus orang pun dan orang bagi duit tabung tu untuk urus masjid yang dia nak pergi buat korban pasal nak makan masjid lain ada masjid kita tak ada buat malu ambil duit tabunglah ada orang dia fikir apa pasal nak malu siapa dia kita tak ada ha? tak boleh dia kena ganti boleh dia kena ganti boleh hmm. dan ini kena amanah terhadap urusan yang Allah alam jadi mungkin uh, kita boleh ambil perhatian yang mana terlibat dengan pengurusan keuangan awam, khususnya di masjid. Eh, Nazir kita pun ada, mungkin boleh diwawarkan juga kepada masjid-masjid kita agar tidak menyalahgunakan amanah sebagai wakil pemegang amanah. Baik, uh, <coughs> seterusnya uh, kita pergi juga mungkin saya masuk sikit berkaitan dengan uh, datuk sebut tadi berkaitan dengan zakat tadi kita terus kepada zakat iaitu berkaitan dengan uh, kita raya baru ni orang istilah sebagai raya terkejut mungkin di sana ada orang yang tak sempat bayar zakat tu kelangkabuk kelangkabuk terlupa terlepas nak bayar zakat apakah dia boleh qada zakat ini dan uh, juga ada kaitan dengan bagaimana orang yang meninggal dunia pada malam hari raya ataupun pagi hari raya baru lahir bayi adakah wajib zakat atasnya lah okey terima kasih pertama, pertama kalau dia sengaja dia duk ingat lah, tapi sengaja bagi lambat sengaja dia berdosa pasal zakat kena bayar pada waktu dia kan sebelum wabah qabla khurujan qabla khurujin nasi ila salah dan hadis sebelum manusia keluar kepada solat maksudnya sebelum orang solatlah. lah. Ha? sebelum orang solat bayar sebelum sebelum solat boleh bayar. Kalau tempat dia tu solat pukul 9 ni sebelum pukul 9 lah. Ha? dia boleh bayar. Tapi kalau dia tak sengaja dah terlepas waktu. Balik-balik raya balik, bini dia tanya. Eh ya. Abang kemarin duk kata nak bayar zakat ni kita raya awal. Saya Ayah. abang dah tak dia tak raya awal. <laughs> selingan selingan. Eh? Ni kita raya awal bayar ke kemarin? Lah. Tak bayar. Nak buat macam mana? Jumhur para ulama, yakni majoriti para ulama menyatakan bahawasanya wajib qada wajib qada di atas banyak alasan semayang kalau terlepas pun qada kita ni zakat qada kemudian zakat ni hak orang miskin hak orang miskin ni tidak hilang dengan hilangnya waktu kena bagi banyaklah alasan yang lain jadi siapa yang berlaku macam tu dia pergi bayar balik bagi balik hmm. tadi saya Kedua mana? uh, orang meninggal dunia atau bayi baru lahir pada malam raya atau pagi raya okey masa bila kita dapat anak malam raya kena bayar zakat fitrah ke tak ataupun mati malam raya kena bayar zakat fitrah ke tak itu soalan <tuh> Para ulama sebut saya sebut lo khilaf. Para ulama khilaf antara mazhab Hanafi dan mazhab Syafi'i. Syafi'i ada Hambali dia juga sebahagian Maliki tapi yang terkenal mazhab dalam mazhab saya sebut sebut mazhab Hanafi dulu. Sebab saya sebut Syafi'i sudah tak apalah tuan-tuan tahu banyak sikit. Satgi saya sebutlah yang mana. Dalam mazhab Hanafi dia kata waktu wajib tu Waktu wajib tu ialah pagi raya tu. Bila terbit fajar hari raya tu. Tu waktu wajib. Tu kira start waktu wajib. Waktu wajib ni kalau tak bayar masa tu kira habis dah lah. Hal lain tu waktu pilihan lah. Boleh bayar. Mazhab syafi'i demikian mazhab Ahmad boleh dikatakan jumhur. Dia kata waktu wajib tu masa gurubu syam Tenggelamnya matahari, hari yang terakhir Ramadhan. Kira malam Raya, malam kita tengok anak bulan tu. Ataupun kan, malam, ataupun malam kalau dah kata besok Raya tu. Malam last Raya tu, tenggelamnya anak bulan tu, waktu wajib. Ha? Last Ramadhan. Last Ramadhan, Ramadhan yang terakhir. Artinya sesiapa yang dia ada padanya akhir Ramadan dan awal Syawal dia wajib bayar. Ah ha, maksudnya siapa yang terlibat Adrakahu maksudnya dia uh, uh, melalui dua waktu ni last tu last Syawal last hari apa uh, Ramadan dan awal Syawal dia wajib bayar. Saya buat contoh Kalau budak tu Lahir Sebelum terbit eh, Sebelum terbenam matahari Hari akhir Dan dia juga hidup ah, Malam tu malam raya Artinya dia wajib Tapi kalau dia lahir malam raya Dia tak melalui waktu ni akhir sawal akhir Ramadan tu dia tak wajib pasal masa tu dia masih janin dia tak ada ketika akhir syawal, akhir Ramadan tu dia tak ada dia tak wajib itu di sisi jumhur kalau mati pula macam mana kalau dia mati pada malam hari raya kalau dia mati pada malam raya Berarti apa dia melalui ia last ni. Masa matahari Syawwal uh, Ramadan terakhir tenggelam dia ada? Dia ada lah. Wajib bayar. <tuh> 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 kalau sebelum istihaq, artinya dia tak penting lah. yang penting dia taulah hak kata hari ni ha, yang penting dia tahu dia melalui tempoh tu. Ha. Tapi <tuh> kalau dia mati sebelum tenggelamnya matahari pada akhir syawal uh, uh, pada akhir ramadhan dia, dia tak tak wajib pasal dia tidak melalui waktu waktu wajib tuan-tuan faham tak? faham tak? Eh? kan saya ulang balik ha? jadi dia tu yang penting dia kena lalui waktu wajib tu iaitu terakhir syawal tu, terakhir Ramadan dan awal syawal. Itu di sisi jumhur. Tapi di sisi Hanafi, oleh kerana dia waktu hak akhir tu dia kira masa terbitnya fajar hari raya. Jadi lambat sikit lah. Kalau ikut mazhab Hanafi, dia jadi pindah. Dia kira time tu pula. Artinya kalau orang hak malam raya tu mati, orang hak lahir malam raya tu, di sisi mazhab syafi'i tak wajib ...tapi di sisi Hanafi wajiblah... ...pasti dia pagi besok boleh kira. Tuan-tuan faham tak? Dia, dia panggil waktu wajib bila... ...set tempat betul-betul start wajib tu. Dia kena lintas garis tu. Ha. Bila dia lintas garis tu... ...dia kena zakat. Tuan-tuan faham maksud saya? Ha, dia kena lintas. Maksud saya siapa yang lintas... ...waktu tenggelamnya... ...matahari pada hari yang terakhir Ramadan tu lintas tu maksudnya dia berada pada akhir Ramadan dan pada awal Syawal. Maksudnya masuk maghrib tu lepas maghrib dia mati dia kena bayar. Tapi kalau lepas maghrib malam raya tu baru dia lahir dia tak kena pasal dia masa Ramadan dia tak ada lagi. Tentu apa? Itu di sisi mazhab Syafi'i dan Jumhur Kita pakai mazhab Syafi'i ya, nah, Kita pakai mazhab Syafi'i Allah Alam, tuan-tuan boleh ambil apa yang pandangan ataupun penjelasan ada yang disampaikan oleh Suhaib Samaha dan sikit lagi Suhaib Samaha berkaitan dengan zakat fitrah ini ada juga ditanyakan baru-baru ini juga pada bulan Ramadan ini ada juga mungkin amin-amin kita yang terlibat ada boleh amil ini selepas dia kadang-kadang orang bayar zakat fitrah kemudian duit lebih tu dia kata kira bagi ke amil uh, boleh ke amil terima duit sebegitu saya persoal Dia macam ni kerja amil ni uh, sensitif sikit tak apa kita mesra kadang-kadang Kerja amil ni, saya sebut hadis dulu lah. Sebelum nak cerita yang ni, boleh tak boleh? Nabi ni, dia larang amil-amil ni dapat, amil ni semua amil zakat, lengkis, dapat hadiah. Bila Nabi hentak perwakilan, orang tu pergi ikuti zakat ni, my sahabat lah balik ni, dia kata, ah, hak ni hak zakatnya lah, hak ni dia buat bagi hadiah kat aku. Nabi marah. Dalam hadis yang diruayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Bukhari banyak kali hadis tu. Dengan berbagai ber, sedikit-sedikit perbezaan sirah, uh, lafaz dan juga Imam Muslim riwayat. Nabi kata hala jalasa fi baiti abihi wa ummihi. Falyanzur ayyuhda ah dalahu amla. Nabi kata pergi balik duduk rumah mak bapak dia tengok. Orang bagi hadiah ke tak? Tu bukan saja amil zakat semua pegawai kerajaan, pegawai kalau hang tak pegang jawatan tu dia bagi tak? Kan? Pegawai-pegawai hak -pegawai pegang jawatan-jawatan penting dalam kerajaan. Bahagian tanah ke bahagian apa yang boleh buat pasti apa dia bagi? Pasti dia tahu ada pasal ni. Kan? Macam bapak apa? Madu tiga tu kata kan? baik dia yang bapak <laughs> baik ada pasal tu kita <laughs> tadi kata nak mai ambil sewa rumah terus kata nak mai baik rumah kan <laughs> ha? baik ada pasal ya? pasal pada bagi pasal kau boleh buat decision ke depan ni aku nak pakai yang lagi <laughs> kan ini adalah termasuk di dalam rasuah tapi kalau dia bagi, tak ada kena mengenal. Anak murid bagi hadiah ke cikgu di sekolah. Tak ada kena mengenal pun dengan mereka. Dia bagi hadiah ke cikgu. Dia bagi hadiah ke tak bagi hadiah ke keputusan SPM dia tu bukan cikgu yang right pun. Cikgu ajak. Eh? Tak ada apa-apa lah. Tak mempengaruhi apa-apa. Bahkan hubungan itu lebih pada hubungan kemanusiaan. Kalau kontu tak kerja lagi pun kalau dia jumpa dia bagi. Macam kita sembelih korban yang Nabi larang ambil tu. Kalau kita bagi pada tukang sembelih tu bukan kerana dia sembelih. Tapi kerana dia ni kalau tak sembelih pun kita bagi. Dia tok guru kita, kat ustaz kita, kawan baik kita. Tak apa. Tak membatalkan bahagian korban itu. Tuan-tuan faham? Kita tengok dia tu bagi pasal apa? Kalau dia bagi itu tak ada menjejaskan apa pun tentang kutipan tu. Dia ni lebih tiga ringgit. yang ini dah kahang lah. Kerana dia pula kawan kita. Duk kenal selalu kampung ni. Makan, minum kopi sekali. Ni lebih tiga ringgit ni ambil Beli apa Tak tak kacau apa-apa sistem kot-kot. Ni. Aku lima orang terkira tiga lah tu. Okay, ah, tak ada untuk zakat fitrah dalam konteks kita ni tak ada benda macam tu. Dia bagi tu atas dasar kawan, kenal. Macam urusan hari-hari duit lebih bagi. Tak mengapa. Tapi kalau dia bagi dengan tujuan, ai ah, dia ni ni bukan bukan saja duk kutip hak ni ni. Ada bahagian lain besok aku nak minta senang. Ha ah, jaga. Ha ah, jaga. Ah, itu mempengaruhi dan itu tidak dia boleh. Allah. Baik, alhamdulillah. Uh, satu penjelasan yang baik dan mungkin boleh diambil perhatian uh, oleh uh, para amil uh, di dalam negeri Perlis uh, untuk tujuan seperti mana yang disebutkan oleh Syeikhul Suma tadi. Baik, uh, satu lagi oleh Syeikhul sebelum kita berkaitan dengan soalan eh uh, aurat. Uh, mungkin aurat perempuan yang Uh, lanjut usia mungkin satu contoh ada seorang uh, dia dapat kerja di Kuala <coughs> Lumpur ada penginapan dan uh, kawan dia menawarkan dia tinggal bersamanya dan bersamanya ada nenek dia bagaimana aurat neneknya ini adakah perlu memakai tudung selalu dan sebagainya adakah ada keuzuran-keuzuran lain di sana mungkin bersama boleh beri sedikit pencerahan Bismillahirrahmanirrahim Uh, orang perempuan tua yang dah tak ada nafsu tua ni banyak orang kan nampak je tua je main eh. tapi ni orang kata dalam surah An-Nur eh? wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikaha falaysa alayhinna junahun an yada'na thiyabahun غير متبارجات بزينة وأن يستعففنا خير لهم والله سميع عليم والقواعد من النساء قواعد قواعد يعني أساساً هي قاعدة عن الحيض قاعدة نحن عن الحيض يعني مثلاً أوقات يعني ده بينجين يعني بينجين ده اللي بدأ Pencin daripada orang wanita yang tua. Alati la yarjuna nikah. Yang dah tak tak payi nak lah nikah. Tengok kat orang lelaki pun dia tak kenal. Orang lelaki tengok dia pun tak kenal. Tapi kalau orang lelaki tengok nak bergetah lagi, payah. Hmm. <laughs> dia tengok pun tak kenal. Dia. Orang tengok dia pun tak kenal. Orang tua-orang tua. -tua allati la yarjuna nikaha falaysa alayhin junahun an yadhana siyabahun taklah menjadi salah untuk mereka meletakkan pakaian mereka hmm. ghayra mutabarijatin bizina dengan tidak tabarruj makeup bersolek dengan dengan perhiasan wa an yasta'fifna khairul lahun. jika mereka tak letak pakaian pakai macam muda, orang muda juga tutup lingkup lelak juga khairul lahun lebih baik untuk mereka Allah kata ulama-ulama bincang panjang masalah ni duk cari apa maksud yang kata boleh letak orang kata boleh tanggai baju ni Orang perempuan yang dah putih haid Yang tak teringin nak nikah dah Dan orang pun tak teringin dah kat dia Setakat mana yang kata boleh letak baju ni? Di kalangan ni para ulama Seperti Abdullah ibn Mas'ud Dia kata Maksudnya wanita ni Dia boleh tanggalkan jilbab dia tu Pakaian labuh perempuan Perempuan pakai yang ni ni dia boleh tinggai pakaian biasa dia saja. Yang mungkin pakaian biasa terbahagian mereka sebut kalau uh, Atiyah Saqar kata rambut pun, kepala pun, Hat tudung kepala pun boleh di dibuka. Sebahagian kata adalah lapik kepala tu tapi tak seperti orang muda lah yang kena betul-betul tutup elok. Kita kira macam tudung orang tua-tua lama macam tu. Sebahagian masih kata tak maksud dia ni tak boleh maksudnya tudung, tudung ni tudung kepala hak biasa ada tapi hak atas ni saja boleh buka. Nak bagi faham mungkin nak mudah sikit kot. Orang kata cekak kepala apa? Dia panggil apa? Ha? Skaf dalam tu. Panggil apa sekarang? Sarung nangka apa? Ha? Uh, maksud eh, hak tu tak apalah dia tinggal yang tu saja pun tak apa yang penting dia tak membuka aurat, aurat yang lain ada yang lebih ketat kata hak wajibkan purdah dia kata boleh tak pakai purdah saja huh? pun begitu tujuan maksudnya bila orang tu tua-tua dia dah bawa apa, apa benda pertama dia tak lupa keluar rumahlah kedua dia pun kalau setiap kali mai dia nak pi ambil baju dia nak tutup orang berat kan dia jadi beban am gerak pun sakit lutut dah. agama bagi kelonggaran selagi mana dia tak membuka aurat-aurat besar dia sampai nampak kau agama bagi kelonggaran nampak sikit kepala dia rambut dia nampak sikit tengkuk dia agama bagi kelonggaran takwil dalam ayat ni macam-macam tapi saya sebut saya rumuskan qaul-qaul itu. Ada yang ketat, ada yang longgar. Tapi Quran kata wa ayyast'afifna khairul lahun. Jika sekiranya depa kekal dok pakai tudung litup juga, dah tua umak dah apa? 80 pun pakai tudung litup dengan tersebut khairul lahun, lebih baik untuk untuk mereka. Jadi kalau orang tua-tua tu kita tengok dah tua, kadang-kadang nampak tengkok rambut sikit. Nampak pakai tudung pun tak, sebagai tudung atas kepala macam tu. Ada kelonggaran di sisi syarak. Ha? Wal qawaidu minan nisa allati la yarjuna nikaha. Ha. Kan? Ha. Wallahu a'lam. Azan. Kita azan dulu. Ada lagi ada dua. ok baik insyaAllah tuan-tuan kita teruskan sikit lagi ada dua soalan lagi insyaAllah lepas tu kita buka kepada tuan-tuan sekiranya ada pertanyaan uh, sebuah semaha uh, kalau kita tengok banyak para ulama pun dah banyak bagi tahu tentang uh, muncul golong-golongan yang menyebarkan berita-berita palsu Ibnu Salah rahimahullah antara uh, orang yang banyak paling bahaya sebar cipta di palsu ialah orang zahir para sufi kerana apa kerana mereka nak uh, dan orang tertarik dengan kezuhuduh dan mereka baik kita bukan nak soal itu cuma baru-baru uh, ini macam-macam perkara isu-isu uh, kepalsuan ini timbul dan dikaitkan dengan soal agama Contohnya soal ruh Soal ruh Benarkah ruh boleh berpindah masuk Ke dalam Jasad orang lain Dan kadang-kadang kita fikir soal ruh ni Benarlah Allah SWT berfirman Ya sa'aluna ka'amni roh Walil roh min amri rabbi Tapi di mana kedudukan ruh ni sebenarnya Walaupun ruh tinggalkan jasad Dia pergi ke mana ruh pergi sebenarnya Kita, kita tidur ruh keluar Kemana ruh pergi? Orang meninggal, roh keluar pergi ke mana? boleh berpindah ke, boleh mai ke dan sebagainya. Mungkin persoalan ini menjadi bual bicara pada hari ini. Mungkin saya bersama-sama boleh memberi penjelasan. Terima kasih. Tuan-tuan hadirin sekalian. Ada dua perkara yang saya nak sebut yang menjadi kepercayaan yang salah. Satu dia panggil tanasukhul arwah. Tanah sukur arwah ni reincarnation. Dia yang ni dia berpindah-pindahnya ruh. Maksudnya ruh orang tu bila mati dia tak mati, kita nampak je dia mati tapi ruh dia dah pindah Pergi jadi baby. Anak siapa lahir. Ataupun pergi jadi burung apa? Ada ada juga. Agama-agama karut ni macam ada kepercayaan ataupun dia pindah Uh, ha, daripada roh orang ni, dia pindah pi jasad bang baru. Lepas tu dia muncul pula pada tahun bila-bila baru pula. Yang ni dia panggil tanah sukhul arwah. Tanah sukhul arwah ni, maksudnya dia, seolah-olah orang tu hakikatnya tak mati duduk dalam dunia ni, kita semua. Duduk pindah-pindah lah. Ataupun orang sebahagian orang ni. Quran kata, Kaifatakfuruna billahi wa kuntum amwatan summa ahyakum summa yumitukum kan kita mati dulu tak ada Allah hidupkan kemudian Allah matikan kullu nafsin zaiqatul maut semua manusia merasa maut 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 bagi dia tak ada Allah sebab dia tak maksudnya cabut roh roh tu masih lagi masuk dalam kawal, badan kawan lain pula kepercayaan ini kufur bukan uh, saya tersilap tu Kufur. Kalau dia tersilap, tersasul lah ialah. Tapi dia kufur. Oh ni percayaan ni ala macam-macam pendapat. Pendapat kata ya, pendapat kata tak uh, kadang pendapat kata betul, ada pendapat kata tak betul. Tak ada kufur. Di sisi ulama-ulama dahulu. Al-Qadhi Iyad, Al-Qadhi Iyad siapa kalau baca kitab, kitab Syarah Sahih Muslim, Imam Nawawi dia kata qala al-Qadhi, berkata al-Qadhi, qadhi itu qadhi Iyad. Qadhi kata yang ni telah sepakat orang Islam menyatakan ia adalah kufur. Dan man qala bi arwah, siapa yang sebut tanasukh arwah ni kufur katanya. Ibn Hazmin al-Andalusi dalam دلم الفصل في الملال والاهواء والنحل دي بن دي ويكفي في رد على هؤلاء باجماع جميع أهل, اهل الدين اهل الاسلام انه كفر و ومن قال بقولهم فقد كفر او كما قال Dia kata cukuplah untuk nak tolak benda ni bahawasanya semua ahli Islam bersepakat benda ni kufur, siapa yang kata benda ni pun kufur. Tak boleh kata tanah sukhul arwah ni. Kalau kita kata sebenarnya uh, had roh dia ni ni kalau tentu sebenarnya benda ni bahaya ni. Saya buat contoh. Uh, ni sebenarnya roh uh, Khalid Al-Walid. Oh kalut. Oh, ah, dia ni roh ni apa nama? Abu Hurairah. Yang tu roh Muaz bin Jabal. Kalau sepakat nak buat dakwah macam tu kalau kita pun tak berani lawan dia hanya main aku Muaz bin Jabal aku duduk dalam badan dia. Itu nama dia tanasukhul arwah. Yang satu lagi, hak ni mungkin orang Melayu juga terlibat, ramai orang terlibat dia panggil tahdirul arwah. Menghadirkan ruh dia buat-buat-buat, lepas tu dia keluar, Assalamualaikum. Siapa dia ni? Aku adalah Tok Syih sekian-sekian. Kita percaya. Tok Bumur kata yang buat ajar ni. Ataupun yang pergi rasuk orang histeria tu. Rasuk orang histeria tu kita pergi percaya. Kata turuh sekian-sekian. Itu pun lebih kurang macam ni juga tahdirul arwah menghadirkan roh dulu oh, masalah dia tu buat tu spirit-spirit come into the coin ni, eh. kan dia tu buat kan kan dia seolah-olah dia panggil eh, Elvis Presley ke mai itu semua jin syaitan tapi macam mana dia tahu semua dia tahu dia tahu dia boleh bagi tahu dia macam perangai tok wan dia juga. Dia habaq kata aku dulu suka sekian-sekian aku simpan karin jin yang setan yang ikut dia tu selalu. Setan tu memang banyak tahu rahsia dia. Ini bal sesat. Kalau dia percaya roh tak ni, dia menyanggahi apa yang ada di dalam Quran, terutama tanah sukhul arwah tu yang berpindah-pindah. Dengan tu tak ada lah azab kubur semua kita semua duduk ke atas ni ya. Okey, tak boleh kata benda ni. Jangan kata, jangan percaya. Tak boleh kot kita kata, oh dia tu kata mungkin pendapat dia mungkin betul, mungkin salah. Tak boleh. Salah. Bahkan seperti Ad-Dardil Amaliki kata benda ni keluar dari agama. Macam tadi keluar dari agama. Siapa yang kata dengannya dia hendaklah mengucapkan syahadah semula. Kerana dia telah mengingkari banyak ayat-ayat Quran yang berkaitan dengan hal ni, kematian. Tak apalah, siapa semua orang bila kata dia silap, dia boleh bertawabat lah. Tak ada masalah lah. Dia tawabat lah. Kan? Itu silap. Okey. Tapi saya nak bawa tuan-tuan pergi pada satu. Ke depan sikit. Tuan-tuan, kenapa akhir-akhir ni kita duduk dengar benda-benda pelik-pelik? Masih apa? Selain daripada Nabi Adam turun untuk mana? Telaga ni ada khasiat apa? Masih apa? Sebabnya kerana agama ni, lately ni di Malaysia kita ni, orang sejak dulu tapi kebelakangan ni orang macam minat brand-brand agama ni. Topi kalau tulis sekat macam ayat Quran ke apa, tulis macam jawi, orang minat. Minat tu kadang-kadang kerana agama tapi kadang-kadang agama ni jadi satu brand yang boleh nampak macam satu style sikit. Pakai tudung, artis yang tak pakai tudung bagus dia pakai tudung. Tapi dengan brand dia. Asy agama sudah menjadi satu aset ataupun boleh jadi macam komoditi yang boleh orang dagangkan. Ada untung dalam agama. Dan ini bukan cerita baru. Ini cerita lama saya kisah, tuan dengar apa yang saya cakap. Ini cerita lama. Dulu lagi. Quran kata apa? Fawailu lillazina yaktubuna alkitaba biaidihim. thumma yakuluna haza min indillah. Liyashtaru bihi thamanan <tut> qalila. Celaka orang yang menulis kitab dengan tangan mereka, ahli kitab. Buat ugama sendiri. Hak mana Tuhan tak kata, dia kata Tuhan kata, dia tambah kat, kat Taurat dengan Injil. Suma Yakuluna nahaza min indillah. Kemudian mereka kata ini daripada Allah. Ini ugama lah ni. Liyashtaru bihi samanan qalila. Untuk mereka membeli dengannya harga yang murah. Nak beli dengan harga murah. Itu Nabi kata akhir zaman. Iqra'u Qur'an fas'alullah. Bacalah Qur'an dan minta kepada Allah. Ni kita baca Qur'an dengan hadith Abu Daud. Qabla ayyatiya zamanun An-nasu Al yaqra'una al-Qur'an uh, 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 yaqra'una al-Qur'an wa yas'aluna an-nas. Yaqra'una al-Qur'an wa yas'aluna an-nas. Qaumun yaqra'una al-Qur'an wa yas'aluna an-nas. datang pada satu zaman kaum yang membaca Quran dan meminta daripada manusia akan rendah. Pasal apa? Orang nak. Saya buat contoh. Kalau saya kata ruh Abu Bakar masuk kepada orang ni, Lepas tu pindah pi pada wali ni, itu baru satu cerita. Cerita dia hak nama ke depan, roh kawan ni dah masuk kat ni, masuk kat kawan ni. Dua cerita. Lama-lama roh tu masuk kat dia juga. Roh saya ni sebenarnya, saya lah Saludin Al-Ayubi. Oh, <laughs> misalnya. Saya lah yang sebenarnya Abu Zar Ali Ghifari. Tuan-tuan nak -tuan buat macam mana? Tuan-tuan pakai -tuan cium tangan lah. Komen tak boleh lah. Saya tidak tidak komplain kata salah. Tapi oleh kerana semua orang yang bercakap agama ada yang sebab saya tahu ramai yang jujur. Tapi kita tak boleh nafi juga. Ramai orang yang bercakap agama kerana agama jadi untung, jadi kaya. Mengaji tak payah banyak mana. Bak kenakan pakaian yang luar biasa sikit zikir yang pegang bagi orang semua nampak tuan-tuan tengok lama masa sekelip mata pakai kereta yang hebat kenderaan yang hebat ayak seringgit jadi lima puluh ringgit siapa tak mau? Tuan Haji kita meniaga nasib kabur payah nak dapat macam tu ha? ayak pancuh masak Baru serik setengah. Ini sekali tiup dia. Saya bukan kata salah. Tapi, jadi brand. Pasal apa orang nak pilih dia, tak pilih dia? Saya pondok saya Nabi Mai. Takkan saya salah? Ah, Dia dia banyak benda di sebalik itu semua. Jadi, tuan-tuan kena ni saya lah. Semalam saya mimpi. Nabi habang kat saya. Engkau lah mufti yang terpilih di zaman ni. Ha. Oh. Kalau tuan-tuan siapa kritik saya kena. Saya tak ambil, saya suruh Ustaz Khidim Minwi. Hal ini tak berlaku pada zaman salafus salih dalam keadaan macam tu. Kita tak nafikan karamah, kita tak nampikan kurniaan Allah. Tapi semua orang tak macam tu. Sehingga akhirnya anak murid tak berani, jangan kata. Ulama-ulama kata, jangan kata apa? Siapa lebih ilmu dia lebih besar daripada Abu Bakar Siddiq? Apa Abu Bakar kata? Ayuhan nas. Wali tu alaikum walastu bi khairikum. Fa in ata'tu Allah wa rasulahu fa'inuni. Fa wa in asaytu Allah wa rasulahu fala Wahai manusia aku dilantik menguruskan kamu. Aku bukan yang terbaik di kalangan kamu dalam urusan ini. Kalau aku taat Allah dan Rasul, tolonglah aku. Kalau aku tak taat Allah dan Rasul, tak wajib kamu taat dekat aku. Oh. Abu Bakar. Siapa lebih baik daripada Umar? Dakhol tu ana wa Abu Bakar wa Umar. Kharaj tu ana wa Abu Bakar wa Umar. Nah, dalam hadis uh, Muslim, uh, Ali kata sentiasa aku dekat masuk aku Abu Bakar dan Umar, keluar aku Abu Bakar dan Umar. Nabi selalu kata macam Tiga tu. Tiga-tiga Ayuhan nas in ra'aitumuni i'jajan e faqawwimuni dalam Akamil Ibn Athir. Wahai manusia jika kamu tengok aku menyeleweng Perbetulkan aku? Orang tanya orang bagi pendapat. Omar Omar tak kata, "Eh, hang siapa? Aku nabi dengan aku Bukan mimpi nabi, nabi dengan dia." Aisyah radhiyallahu anha. Bukan mimpi Nabi, Nabi tidur dengan dia. Nabi menggauli dia. Pun sebahagian pendapat Aisyah dalam fiqh tidak dipersetujui oleh sahabat yang lain. Banyak kritikan Aisyah pada sahabat, sebahagiannya diterima. Azharkasyi himpunkan kritikan Aisyah pada sahabat. Siapa lagi? Ali menantu Nabi. Bukan semua. Ibnu Abbas. Nabi doa kat dia. Nabi doa ni. Allahumma faqihu fid din wa alim ta'wil. Lari wari Allahumma alim hul kitab wal hikmah. Masa dia di rumah Maimunah. Dia bagi ayam kat Nabi. Nabi nak wuduk salat malam. Allah faqihkan dalam agama. Nabi doa kat dia. Nabi doa tu. Bukan dia mimpi Nabi. Tapi ada pendapat-pendapat Ibn Abbas di dalam tafsir Allah mufaqqihu fi din wa alimhu ta'wil Alimkan dia ta'wil Maksud Ibn Abbas alim Turjumal Quran ta Yang ter pentafsir Al-Quran Pun begitu Ada beberapa pendapat Ibn Abbas Yang orang tak terima Dianggap lemah Termasuk pendapat Ibn Abbas Masud juga Tentang Amma yatasa'alun anin naba'il azim Apa maksud naba'il azim? Khilaf Ada ke Kiamat ataupun Quran Maksudnya Ulama tak kata, eh dah ibn Abbas kata Kita jangan lah, ha. pasal Nabi doa kat dia lah Agama luas Dibina atas hujah Ada Qaul ibn Mas'ud Ada Qaul ibn Omar Ada Qaul ibn Abbas tapi yang sedang dibentuk ini ialah cult. Cult ini bermaksud terjemah Melayu macam mana? Dia jadi fanatik semacam dia ikut saja apa pun. Cara tu saya kena create cerita-cerita mengenai diri saya. Tuan-tuan tahajud ni semua orang insya-Allah tuan-tuan membuat tahajud lebih. Tapi saya kena habaq tu tuan-tuan malam tadi masa tahajud Si bangku satu cahaya nampak. Ha. anak ha, murid kat bawah ni bergetar. Sedangkan benda-benda yang soleh orang simpan antara dia dengan Allah Taala. Zahirnya karamah tu bukan karamat tu duk tunjuk. Sekarang akhirnya mai mai jumpa tu guru saya. Scan. Oh ni ada jin tiga ekor hati tak apa, -apa tenang oh. sekian tak percuma lah kena bayar <laughs> lah Bismillah makan air zam-zam oh tak cukup air zam-zam kita kena buat telaga kita juga kalau zam-zam Saudi dia dapat duit kita bila nak dapat kita kena buat telaga hmm. tok syekh kita lah. tapi nak pi nak pi pun kena ada cara pi sendiri tak boleh kena saya bawa semua ni bisnes. Bisnes. Sebab tu bila pergi kucai bisnes ni, ah oh, marah. Marah. Wasabi ya. Hmm? Sebab itu Nabi suruh kita jaga-jaga pada akhir zaman. Agama bukan mudah. Huh? Nabi suruh tu Adhu alaiha bin nawajiz Gigit dengan geraham Semua orang boleh dakwa Tuan-tuan kita kena ikut lama Tuan-tuan mereka -tuan, tak mau ikut lama Benar Benar Tak ada siapa yang dalam fatwa dia kata Ni pandangan saya tentang hadis ni tak Setiap yang kita tafsirkan Hatta dalam fatwa ambil Perlihkan mana Semuanya ada kaul ulama dalam halu. Kalau tak Hambali ada fi, tak Hanafi syafi'i, tak Syafi'i, Maliki, tak Sauri, tak Auza'i. Semua ada tuanlah. Tapi bukan itu sasaran dia. Sasaran dia ulama tu, ulama tu kena ikut, saya pun ulama ya. Jadi kalau saya kata apa-apa, tu tentu ikutlah. Kalau saya kata derma, tentu kena derma. Kalau saya jual barang, tentu kena beli. tak beli, tentu tak ikut lama. Dan ini dah yang kita akan tengok berterusan jika tak dikawal, maka khurafat muncul, lepas mimpi. Bolehkah seseorang sahabat sahabat Abu Ayyub Al-Ansari, Nabi duduk rumah dia. nak meninggal tak meninggal kat rumah dia tu pergi jihad tu lah. sampai dekat sempadan tu lah. Abu Ubaidah al-Jarrah sampai ke Jordan lah. kubur. tu kubur Padahal itu Nabi kita aminu Hadhil al-ummah amin umat Muaz bin Jabal pada jaminan Nabi hebat kat mereka tapi kalau semua mereka orang betul Nabi jamin tapi kalau semua orang kata tuan-tuan Anak murid saya dah mimpi saya ni ahli syurga. Dia macam mana? Ketika Omar bercakap, Abu Bakar kata, Tuan-tuan, saya Omar yang dijamin oleh Allah sebagai ahli syurga. Padahal dia pun memang dijamin. Tentu agama. Sebab tu menjadi tanggungjawab kita يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله agama ini dibawa bagi setiap generasi orang-orang yang amanah ilmu agama ini yanfuna anhu tahrif al-ghalin wa intihal mubtilin wa ta'wil al-jahil membersihkan agama ini daripada tahrif al daripada penyelewengan orang yang melampau nak agama tapi melampau itu ada satu jenis itu yang kapir kau orang nak melebihi. Wantihal mubtilin tokok tambah orang yang suka tokok tambah. Wa ta'wilan jahilin dan ta'wilan orang yang jahil. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Kita sayang orang agama, kita sayang orang baik, kita sayang mereka. Tapi kita hukum. Hak tu sahabat buat dengan Nabi. Ha? Supaya ada batasan kita insyaAllah. Wallahu ta'ala okay, Alhamdulillah tuan, tuan Panjang ulasan Daripada saya pun sebahas tadi uh, Ada soalan lah daripada hadirin boleh kita buka satu dua insyaAllah Sila Tuan Haji Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum banyak yang perlu bayar zakat Itu saya terima kasih uh, Zakat emas uh, Dia hak orang perempuan boleh pakai dulu Saya sebut beberapa mazhab Supaya tuan-tuan tahu uh, Wanita boleh memakai emas Lelaki tak boleh lah Wanita boleh memakai emas kadar yang mana dia pakai emas yang dikecualikan zakat kan? itu soalannya majoriti para ulama menyebut iaitu yang mengikut uruf masyarakat tu kan uruf tu wanita pakai banyak tu lah uruf tempat kita ni misalnya banyak tu lah yang dikira yang dikecualikan zakat saya nak cakap ini mazhab khususnya dalam mazhab syafi'i ha? Jadi kadang-kadang uruf ni susah juga. Uruf orang Pinang, orang-orang Perlis, payah juga lah tu. Ha? Ha, uruf anak mami. Faham? Kan? Uruf di Afrika, ha? tapi dia kata uruf. Kalau orang tempat tu biasanya pakai kata katalah 3 4 utas, ha? macam tulah uruf dia. Ha. Uruf ni kadang-kadang susah, pokah, kadang-kadang diambil keputusan orang setempat buat kira uruf tu. Cuma yang ada di negeri perleh ni dia pakai kaul yang lain. Hak tadi pun kaul benar, kaul lama. Dia kata semua kena bayar. Tak ada hak mana hak pakai, hak tak pakai, timbang bayar belaka. Itulah fatwa sejak dulu di perleh ni, sebelum saya mai pun itulah fatwa yang ada. Walaupun pernah juga saya secara jujur kita pernah juga cuba bincangkan balik fatwa tu untuk melihat tapi kebanyakan yang di ketika hari itu kita bincang masih lagi mengekalkan fatwa yang sama ya ha? iaitu semua yang pakai yang tak pakai kena bayar zakat ha? Ha? 2. 2. 5%. 5%. 5%. ya 5%. Jadi kita dia potong ditimbah 25% pada Allah taala. Adik boleh ni dah bayar semua. Ini susah nak urus. Yeah. Tapi Jadi kalau ada orang terima dia terima kata Allah, Allah keluarga kami memang dok pakai banyak ni ah, yang ni, yang ni tak ada apa. Tak wajib eh? Kalau dia tak bayar pun dalam konteks keadaan sekarang ni kita pun tak cek dah pejabat agama apa majlis agama Islam, majlis pun tak cek dah. Kalau itulah benda yang dia yakin maka antara dia dengan Allah Ta'ala lah kalau dia yakin dengan kaul itu Cumanya kalau berlaku pelaksanaan kuasa iaitu pemerintah mengutip zakat dan menuntut zakat maka kadar tuntutan pemerintah itu menurut keputusan pemerintah kalau di negeri yang dia kata ikut uruf itu kaedah dia kalau di negeri yang kata tak ada uruf tak ada apa itu kaedah dia tapi dalam konteks sekarang walaupun maib sekutip maib tak pernah tanya Allah maib kau pakai banyak mana antara ketakwaan dia dengan Allah Ta'ala lah, dia bayar lah. Ha? Allah Ya. Ada soalan lain? Sila. Ya, sila tanya. Was -was Antara yang dibaca ialah Qul a'udhu bi Bin nas Cuma saya nak sebut pesan semua. Quran ni dia bukan jampi. Memang dia ada kesan, syifa. Tapi hendaklah kekuatan Quran ni apabila kita baca dengan kita faham. Memanglah boleh jampi dengan Quran. Tapi dia bukan jampi hak orang tak faham ni. Kita baca apabila kita baca kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas dengan kita faham maka bererti kita kata kul a'udzu birabbin nas Katakanlah birabbin, aku berlindung dengan Tuhan manusia. Tapi kalau kita baca tak faham, kita tak rasa kita lindung apa duk ingat ayat dia, ya? maka tak ada makna isti'azah. Makna meminta perlindungan daripada Allah Taala tu tak ada. Macam orang baca ayat kursi ya? dia duk kira nak berhabis ayat tu. Dia kata baca ayat kursi pun hantu tu tak lari. Ha? bukan mungkin pertama dia baca tak apa kena dan kedua dia tidak berakidah dengan ayat kursi itu. Sebab itu penting membaca dan memahami. Dengan kadar dia lah. Dia faham konten tu Bila dia baca, baca dengan iman. Maka Allah jadikan keajaiban dalam ayat-ayat ini. Dia memberikan kesan yang mungkin kita tidak nampak. Yang satu lagi, tadi kawan yang bahagian tiga tadi saya kata tu, yang dia tak hadapi, hadapi, tu, dia penyakit. Penyakit ni sembuh dengan berubat dan juga sembuh satu lagi, yang lebih utama pada dia, dengan doa. Jadi dia doa. Bagi orang yang menghadapi benda ni, saya mencadangkan. Supaya dia doa selalu semasa dia sujud. Bukan ada Nabi kata siapa wah-wah doa masa sujud. Tapi Nabi kata, Wa amma sujud fa'aksiru fi doa ada pun sujud kamu banyakkan doa jadi doa insya Allah hilang saya tuan-tuan juga ada pengalaman banyak benda yang kadang-kadang ada pada kita bila kita mai nak banyak umur kita sikit kadang-kadang kita nak lupa contoh lupa lah apa-apa lupa apa-apa lupa kan tuan-tuan mungkin kau ingat saya kadang-kadang nak lupa kan ubat dia kadang-kadang memanglah orang kata tua kau lupa tapi Allah boleh buat sebab tu kita doa doa supaya kalau boleh janganlah lupa bagi ingat kan? dan kita akan tengok insya-Allah kalau Allah makbul kan ada lah kesan kat kita kita kadang baca rabbi rahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli doa nabi Musa rabbi rahli sadri wahai tuhan lapangkan dadaku tapi kalau dah baca rabbi rahli sadri Ya, itu bukan doa-doa kita Tawajuh kepada Allah kita minta kepada Allah kita hadap kepada Allah taala Allah betul-betul kalau kita sebut rabbi syrahli sadri ya Allah lapangkan dada kita lapang dada insyaallah macam-macam orang mai ke masalah hujan InsyaAllah sadru roh tenang kita tak nak masalah amri Allah mudahkan urusan kita macam mana pun Allah buka jalan Allah ni tuan-tuan Ajaib sebab tu wayyirli amri mudahkan urusan itu. tuhan kalau mudahkan urusan ni kita akan dapati kelapangan hidup yang maha dasar. Tapi kalau tuhan sulitkan urusan kita ada harta berpuluh juta pun disulitkan urusan sulit urusan anak anak kita isteri kita sulit urusan kita pun sulit semua duit ada tapi sulit. Sulit tu bukan sulit urusan tu, je, kepala ni pun sulit. Dia jadi serabut semacam. Ada orang serabut, dia tak tahu apa dia serabut. Ha? Minta Allah dadak, Rabbi syrah sadri, wa yisir amri. Mudahkan urusan. Rabbi yisir wala tu'asir. Kita edarkan tu. Perlih bizikir Bukan suruh edar saja. So, baca. Rabbi yasir wala asir. Allah malah sahla illa sahla. Ya Allah, tidak ada yang mudah melainkan apa yang kau jadikan mudah. Yang mudah kan kita. Orang cerita payah, kita buat boleh insya Allah. Hidup ni tuan-tuan, kalau Tuhan tak tolong, tak usah pandai cerita kat mana, saya sangkut. Tapi kalau Allah tolong, tak usah letak reba banyak mana pun, dia langkah boleh. InsyaAllah. Al-lazina qala lahumun nas Inna al-nasa jama'un Fakhshawhum Fasadahum imana Wa qalu hasbunallah Wa ni'mal wasi Orang yang apabila dikata pada manusia Nuh no, orang ramai duk berimpun nak ambil tindakan Fakhshawhum takutlah pada mereka Fazadahum imana Bertambah iman mereka Wa qalu hasbunallah Wa ni'mal wakil Cukuplah bagi kami Allah Dialah sebaik-baik tempat yang diserahkan urusan Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal. Hasbi Allah wa ni'mal. Kata -kata, boleh sebut ni. Nah, Hasbunallah wa ni'mal. Hasbunallah wa ni'mal. Aku serah ke Allah urusan. Payah. Ganggu. Tak mampu nak lawan ni otak ni. Dua main dalam kepala macam-macam. La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. Nabi ajak. Nabi tak sebutlah spesifik yang tapi tidak ada daya dan tidak ada upaya melainkan dengan Allah. Bukan dia sebut lah la haula wala quwwata bukan. Sebut dengan iman, yakin, tawajjuh meminta kepada-Nya. Apa -apa Saya selalu sebut hari oh, itu kan. Dalam hadis, Nabi tu ahlidhu biya zal jalal wal ikram. Sentiasa kamu ulang lazimi Ya zal jalali wal ikram. Ya zal jalali wal ikram. Ya zal jalali wal ikram. Tak payahlah duk peng tasbih abang orang tengok ni berapa kali aku baca. Ya, kita nak bukan nak, nak dia kita pertolong Allah taala. Ya zal jalali wal ikram. Wahai ya zal jalal yang mempunyai kemuliaan wal ikram yang memuliakan. Allah bagi kekuatan pada kita. Ha? Insya-Allah kalau kita tawakal pada Allah dunia ni akan pergi begitu saja. Kita pun akan pergi melalui dunia ni. Dia mudahkan urusan kita. Dengan kadar tawakal dan yakin kita pada Allah. Tahajud, doa, lazimi zikir. Bukan zikir nak tunjuk ke orang. Lazimi zikir. Lepas mulakan pagi. Ni saya nak penutup dah ni. Mula pagi tuan-tuan, bangun bersama orang. Pagi-pagi tak bangun. Mungkin berapa Bangun pagi Main berjemaah Di masjid Sebelum berjemaah pun Bangun pagi Waktu kita, Orang tuan-tuan Buat appointment Bayar kat pegawai khas Bayar kat sekretari Nak pergi jumpa tu Orang besar tu Kok-kok boleh dapat projek Kadang-kadang bayar Tak dapat pula tu Bayar dah kat setiap usaha sulit dah Allah janji sulusul akhir minal lain. Satu pertiga akhir pada malam. Dia nak terima doa. Siapa doa dia nak terima? Siapa minta ampun? Ya staghfir fa'aghfirul. Siapa minta ampun, aku nak ampun. Masalah ni fa'utiyah. Siapa yang minta aku nak bagi. Siapa yang doa fa'astajib. Siapa yang doa aku nak mustajabkan. Dia bagi kita. Bukan disuruh pergi beratak naik empah pergi ke lumpur Bangun. Ambil uduk. Elokkan uduk. Salat dua rekaan. Minta kat dia. Sujud minta. Lepas salat minta. insya Allah Dia berikan kehidupan yang kita tak sangka. Dia belikan kelapangan yang kita tak duga. Dia datangkan rezeki yang luar biasa. Kadang-kadang kita duk kira rezeki hak dalam poket kita. Kita tak kira Allah wa yarzuquhu min haisula min haisula yahtasib. Dia memberikan rezeki dengan daripada apa yang dari mana yang kita tak sangka. Tak sangka rezeki ini bukan tiba-tiba duit Rezeki. Kadang-kadang orang ni, rezeki orang jemput dia makan, rezeki. Kadang-kadang orang ajak dia pergi umrah haji, rezeki. Nak belak bayar berapa? Cuma saya nak sebut satu. Saya pergi jumpa satu orang. Orang kaya. Dia ni, pembekal kepada oksigen ni. Di hospital ni, dia bekal oksigen. Seluruh negara kita ada bekal. Dia cerita pengalaman. Dia bila kena COVID, dia pun terpaksa orang bekal oksigen masuk. Masuk ke hospital swasta. Kena beberapa hari, tak ingat sebut. 200 ribu lebih kena bayar. Tapi dia ni orang baik. Dia kata selama ni baru kita tahu. Kita tu sedut ni free je, ni. Masuk hospital kena bayar ni. Eh. Oksigen hak dia apa bekal tu. Hak hospital kerajaan mungkin kerajaan bagi subsidi. Cuba masuk swasta. Beribu-ribu nak kena bayar. Pasal nak sedut oksigen. Ni kita tak boleh sedut free ni. Sebab tu Nabi sebut tentang Khadijah. Nabi kata ruziqtu hubbuha. Aku telah diberi rezeki cintanya. Waktu cinta Khadijah tu rezeki. Tuan-tuan hadirin sekalian. Ha? Sebab itu maka doa kepada Allah. Minta rezeki kat dia. orang ni minta pun dia bagi tak bagi. Dia tu sendiri diri dia tu masih minta bagi-bagi tak yakin dengan Tuhan. Dia kata kemarin minta dah tapi tu RM35 ke tak dapat. La haula wala quwwata illa billah. Kemarin mungkin berapa banyak bala nak main, mungkin kereta nak rosak, tak rosak dia tak tahu, mungkin orang, banyak benda. Kemarin hang tak sakit. Anak sihat. Kadang-kadang anak kita sihat tak kena pergi hantar klinik, rezeki. Sekali pergi hantar kena 30 ringgit. Kan? Tentuan solat doa antara kita dengan Allah. Tahajud. Tahajud. Bukan kena main ambil ijazah kat saya. Allah oh, tajuk tak ada. Ini dah ada dalam Quran dan hadis. Mudah-mudahan ha? Allah rahmati kita semua. InsyaAllah sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha? Sikit. Sikit saya bersama. Penutup lah. Buat penutup mungkin lima minit. Saya masa. Saya bersama baru balik daripada program di Kelantan. Saya orang Kelantan. Bila mana melihat apa yang berlaku mungkin sedikit Apa yang berlaku itu Kita rasa kecewa dan saya menafikan itu sikap sebenar orang Kelantan lah. Timbalan mufti pun orang Kelantan Jadi Itu bukan sebenarnya mencerminkan orang adab orang Kelantan dan Kelantan sebagai senar universiti terbuka dan sebagainya dan mungkin sikit masa lah, so, masa boleh tahu apa sebenarnya berlaku dan sebenarnya saya sama banyak terima cabaran-cabaran sebegini dari tetap berprinsip atas jalan dakwah ini sama -sama. terima kasih ha, dia tanya orang Kelantan tanya saya jawab lah. saya pergi Kelantan atas jemputan di family saya pun pergi dan saya saya nak sebut saya pertama saya bagi kredit ke orang Kelantan ni saya ni pergi Kelantan ni saya jarang ingat saya pergi Kelantan sejak dulu sampai sekarang baru ni pun saya pergi mana kedai saya masuk pun, tuan kedai tak mau ambil duit. Tang tu murah hati orang Kelantan. Betul. Saya kata kat kedai tu, saya ni ramai saya lagi, ada yang depa ikut saya lagi tiga tiga empat biji kereta. Tak apa saya kata dia, tadi ayah dia keluar pun pesan lah, jangan ambil duit. Dari dulu jarang, tapi tang tu saya bagi kredit murah orang Kelantan. Lepas pada tu bila saya sampai sana, tu orang Kelantan ni jemput. Ramai kawan-kawan Kelantan ni, ustaz lah apa mari jumpa, telefon pimpinan negeri yang mana kenal saya. Pada zaman Tun Guru ni Abdul Aziz tu lah boleh kata kebanyakan program, banyaklah program pentas di Kelantan ni saya isikan. Bahkan dalaman juga tentang hudud, tentang banyak tuan-tuan tengok rakaman dulu kebanyakan di Kelantan forum-forum yang panas di Kelantan. Uh, tak ada masalah tentang tentang itu. Dan saya pergi baru ni pun berjalan jumpa orang Kelantan, Masya Allah. Lama tapi. Kan? Banyak bagi oleh-oleh saya bawa balik pun macam-macam. Cuma apabila nak buat program tu, saya dipahamkan kata tidak ada kelulusan yang diberikan kepada penganjur. Tiga orang panel, kita pun kata tak apa. Tapi oleh kerana tuan penganjur kita ni, Datuk kita ni, dia berbesar hati, dia buat makan. Dia panggil lah orang main makan. Kita ubah, kita bagi forum tak ada. Ada majlis ramah mesra dengan makan. Eh? Jadi poster semua keluar di di media sosial je lah. Keluar tu tak apa, buat lebih kurang lima lebih untuk makan. Ramai ramai tak cukup. Mai hanya makan, makan, bukan dia buat makan pun sebagainya. Dia budak-budak semua, anak-anak muda. Mari nak ambil gambar. Mari ambil gambar, macam-macam lah. Salam. Ada kata saya nak pindah perlih. <laughs> Tuan-tuan Tentu ada orang nak pindah, ramai nak pindah sini. Waktu kebanyakan tu saya tanya, mari bergambung ke sunah kebanyakan memang mereka akan mari bukan baru sunnah. Ramai juga, Alhamdulillah. Cuma di ujung tu, habis dah. Saya pun dah habis dah. Masa pun dah habis. Dah pukul 10 lah kami pun masuk ke dalam. Sembang dengan ada wakil menteri dan juga ada wakil pimpinan mereka. Ada pimpinan masyarakat Kelantan juga yang duduk sembang ada juga artis lah apa jadi saya duk semangat dalam hmm. lah tengok ada gerombolan mai budak-budak hmm. muda ni depa mai budak-budak muda ni kita pun tak tahu depa masuk kawasan tu kawasan tu private kawasan tu kawasan persendirian depa masuk mai masuk tu tak bising lah waktu ramai-ramai katanya siapa, siapa tak nampak saya jauh saya dengan depa ni depa di sana saya ni duduk di sini tapi oleh kena orang tu masih ramai. Dia pun tu macam tak boleh nak rapat sangat lah. Kawasan kemah tu penuh. Rapat tapi tak boleh apa nak nak mai dekat ke sini. Buatlah live. Apa macam saya tak tahu. Rakaman ke apa. Katanya bomo. Dengan apa. Tengok lah. Saya, saya tak tengok lah. Saya tengok gambar lah ada biji tasbih apa tu. Budak-budak tu ramai lah saya tengok. Puluh-puluh orang. ada kawan-kawan kita yang pergi tu tanya, apa ni main mana? Sebab dia tak tahu, dia pajak main sini, ni dia akan belanja makan. Katanya budak-budak mutu. Tapi sebahagian tu memang main bercakap lah. Cakap besolah, tolak wahabi. Macam tu lah. wah wah menjerit-menjerit. Masa awal tu tak menjerit. Masa nak keluar tu nampak belum menjerit. Ada polis apa? kawan mereka. Boleh pun tak ramai special brand dia tengok ada. Kedah suruh mereka keluar. Sambil mereka keluar tu mereka menjerit Dengan apa yang mereka sebut dan kemudian pergi ke tempat lain. Mereka main ni mereka tutup muka. Isak rokok, tutup muka. Pakai seluar, skrat. Uh, tapi bila depa nak pi buat live tu kat luar pula buka pula jadi orang boleh kenal apa siapa kan tapi saya tidaklah menganggap itu semua mewakili masyarakat Kelantan. Adalah insiden macam tu tak kena saya pun kami duduk dalam di luar. Menjerit dan kemudian adalah uh, orang yang pick up uh, isu tu. Kononnya majlis tu dibantah, majlis tu dihadiri oleh ramai. Dihad, dan dibantah oleh segelintir tu dia main bantah apa tak tahu orang makan dia bantah. Mungkin dia ingat ada program. Tapi saya bukan nak cerita tu dah tanya, saya nak cerita sikit yang lain tuan-tuan. Tadi sebut pasal dakwah. Dakwah kalau saya ni nak sebut saya tokoh dakwah, saya tak sebut dah, malu lah saya. Sikit sangat. Nak kata kena kejadian tu tidur free beberapa hari. Di situ tempat tu elok, makan sampai saya kata balik kena puasa banyak hari. Tak terhenti-henti orang Kelantan bagi makan. Yang tak tempat jumpa saya, hantar mai macam-macam lah. Pasal kawasan tu, tu tutup tak boleh mari. Baguslah orang Kelantan. A'ashah radiyallahu anha tanya Nabi SAW. Paling dahsyat sekali ya, Nabi kena di mana? Kena ujian. Nabi sebutkan lah tu, ia ya, lai uh, yaumul aqabah tapi maksudnya ialah di di taif di tempat Ibnu Abdi Yalil bin Abdi Kulan Nabi pergi Nabi pergi dah lah pergi Tak ada hotel, tak ada apa Setelah masalah Di Mekah ni Orang Mekah tak mau terima dakwah ni Pergi ke sana Ke Taif Orang Nabi ketuk pintu semua pemimpin Taif Bukan saja mereka mencerca Nabi. Hari Nabi nak keluar tu dia pekepung, kiri buat kiri kanan jalan suruh oh, orang kampung anak muda lontar batu kepada Nabi. Sehingga darah turun sampai ke kaki Nabi. Kaki Nabi. Nabi SAW tak tahu. Sedasyat itu, tak jangka sedasyat itu. Mereka buat kat dia. Tak ada bual Nabi pun pergi dengan Zaid. Pergi ke sana. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan beberapa peristiwa antaranya jin masuk Islam. Dalam sebahagian riwayat walaupun uh, kekuatan sanadnya ada perbincangan. Ada satu orang daripada Adas nama Adas Nasara dia sebut oleh bin Syam sebenarnya. Dia tengok Nabi. Sehingga utbah yang tuan punya kebun anggur. Orang-orang Quraisy ni di Mekah ni, dia pun duduk di Mekah tapi dia pun punya ladang-ladang dia -ladang, di di Taif tu. Ke. Kesian dia kat dia. bagi anggur. Nabi ambil anggur, riwayat ni ada perbincangan kekuatan ya. saya boleh sebut. Nabi bismillah, bismillah. Adas kata Kalimah ini tak disebut oleh orang orang negeri ni. Bismillah tu. Nabi tengok Adas tu. Min aina anta ya Adas? Engkau ni daripada mana wahai Adas? Dia kata Min Ninawa. Aku daripada Ninawa. Ninawa ni satu kampung di Iraq. Kampung di Iraq. Kampung di Iraq ni, orang tak tahu, tuan-tuan tak pernah dengar Ninawa. Dulu masa Saddam Hussein perang, dengar nama Ninawa. Tapi, orang Mekah tak tahu Ninawa. Jauh di Iraq. Iraq. Nabi kata, ah, min qariyati rajili salih Yunus bin Matta. Dari berkampung orang salih Yunus bin Matta. Kampung seorang lelaki salih Yunus bin Matta. Siapa Yunus bin Matta? Nabi? Nabi Yunus. Ada sana wa mayudrika Yunus bin Matta. Man Yunus bin Matta. Macam mana kau tahu Yunus bin Matta? Dia kata zaka akhi. Kana nabiyan wa ana nabi Itu saudaraku, dia dahulu nabi dan aku juga nabi. Dalam riwayat tu ada perbincangan saya sebut, ada yang mendhaifkan riwayat ni. Dia kata Adas cium lebih. Sebelum ada tu, Alis Jairah sebut, Nabi ni bila dah kena lontar ni, tuan-tuan tahu, di Mekah, kalau melukut mengikut tasasul ataupun mengikut kronologi sirah itu, kronologi sirah, sebahagian Alis Sirah kata, Nabi pergi ke, ke Taif tu, setelah Nabi ni, Khadijah meninggal. Wafat. Abu Talib tak ada. Nabi rasa macam kosong support penyokong eh Kut kod lah try lah pergi ke taif kod-kod orang taif terima mana tahu taif ni sejuk sikit tuan-tuan pernah pergi taif sekarang ni dia orang buka taif siapa pergi Mekah boleh pergi taif jadi pelancongan cantik-cantik tempat taif taif tu ada ward bunga rus di taif tu yang buat air yang buat minyak wangi tu taif ni sejuk buah-buah banyak tuan-tuan pergi taif Nabi pergi ke taif tapi itu yang Nabi terima daripada orang tadi bukan saja maki hamun lontar nabi dengan nabi seorang nabi ini mufti apa tuhan bukan tuhan lantik orang yang bagi lantik kontrak nabi seorang nabi tapi nabi got no complain tak komplain tuhan dalam riwayat yang disebut oleh Ibnu Ibni Ibn, uh, Ibn Hisham melalui Muhammad ibn Ishaq Muhammad dan Muhammad Ishaq ada masalah anak-anak sini tapi riwayat ni dihasan kalau sebagai ulama dan majoriti cuba mentaifkan di sebab Muhammad Ishaq. tapi masyhur diterima dalam kitab-kitab sirah Nabi kata Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas al أنت رب المستضعفين وأنت ربي يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين وأنت ربي إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي لكن عافيتك هي أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح به أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل علي غضبك أو تحل علي سخطك. لك عتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله أو كما قال. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي يا الله. أكو من أدوك قدموا لما وقلت وقلة حيلتي سبكيني وهواني على الناس هي ناني أكويني لي بسسي orang رمان. Ya Arhamar Rahimin, wahai yang pengasih di kalangan yang yang paling pengasih di kalangan orang yang kasih. Anta rabbul mustada'afina wa anta Engkau Engkaulah Tuhan orang-orang yang kena tindas dan engkaulah Tuhanku. Tuhan. Ila man takiluni. Kau nak serahkan kepada siapa aku ini? Itu dia panggil munajat. Bukan Nabi komplain tapi orang panggil apa? Luah perasaan. Ila man takiluni ila baidin yatajahhamuni am ila aduwin mallagtahu amri orang jauh yang bermasam muka denganku ataupun musuh yang menguasai urusanku illam yakun bika alayya ghadabun fala urbali. tapi tak kisahlah wahai tuhan selagi kau tak marah apa pun buatlah macam tulah ya apa nak jadi pun jadilah jangan marah sudah A'udzu bi nuri wajhikal ladzi asyraqat bihi dhulumat Aku berlindung dengan cahaya wajahmu yang menerangi dengannya kegelapan, kegelapan. Wa salluha biha amrul dunya wal akhirah. Dibaiki dengannya urusan dunia dan akhirat. Min an tanzila alayya ghadabak. Janganlah kau turunkan padaku marahmu. Au tahilla alayya sakhatak. Janganlah kau halalkan kepadaku murkamu laka utba hatta tarba. kepadamu lah segala pengharapan sehingga engkau redha wala haula wala quwwata illa tak ada daya tidak ada upaya melainkan dengan engkau wahai dalam riwayat yang sahih malaikat kata Muhammad kau turun law syi'ta atbaqu alaihim al-akhshabain kalau engkau mau bukit tu kami hempak tak kepala mereka dua-dua bukit mereka ada Nabi SAW kata Arju an yukhrijallah min aslabihim man ya'budunallaha wala yushriku nabihi syaya aku harap Tuhan keluarkan daripada sulbi mereka nanti orang-orang menyembah Allah dan tidak mensyirikkan. Ternyata masa peristiwa murtad pada zaman Abu Bakar, orang Taif kekal. Nabi ni panjang nafas dalam dakwah Kita singkat nafas. Sebab kita kerja untuk diri kita. Nabi kerja untuk Allah. Kalau Nabi kena macam tu, kita nak sedih sangat kita ni siapa sangat lah kan? Right. dah lah dakwah kita tak macam dakwah Nabi kepentingan kita banyak hak mana orang bagi lebih banyak daripada orang kata la wa la illa ha? astaghfirullah ha? Tuhan ampun kita semua insyaAllah Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Itu tak ada wah sejamu sejamu. Alhamdulillah tuan-tuan selesai -tuan. sudah sesi berbicara soal jawab kita bersama dengan saya Samaha dalam program hmm. uh, ziarah Jabatan Mufti Siri yang ke-9 pada tahun ini insya-Allah. Terima kasih sekali lagi kepada pengerusi masjid Ustaz Ahmad bin Ismail dan seluruh ahli jahatan kuasa dan seluruh ahli-ahli qariah -ahli Masjid al Rashid Kubang Perun ini Alhamdulillah, bersama-sama dengan saya bersama-sama sehingga akhirnya dan insyaAllah kita akan bertemu lagi di lain masa, di lain waktu insyaAllah dalam siri-siri program yang akan datang Sekali lagi pihak jahatan kuasa, pihak Jabatan Mufti lagi tulis mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan juga pihak masjid اه اخيري مع كفاره المجلس سبحانك اللهم وبحمده سبحان الله لا اله الا انت بلا توفيق الهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته